Dalam berita sukan, susulan insiden kemalangan yang melibatkan tiga pelari maraton dan sebuah kenderaan di Klang semalam, Pejabat Pesuruhjaya Sukan hari ini mengeluarkan kenyataan akan mengambil tindakan undang-undang terhadap penganjur seperti yang termaktub dalam Seksyen 36 Akta Pembangunan Sukan 1997. Dalam kenyataan yang dikeluarkan pagi ini, Pesuruhjaya Sukan Datuk Zaitun Othman berkata pihaknya tidak menerima sebarang permohonan lesen penganjuran Klang City International Marathon. Ia amalah dikesali kerana sebarang penganjuran sukan perlu mendapat kebenaran Pesuruhjaya Sukan di samping melibatkan polis, pihak berkuasa tempatan dan sebagainya bagi memastikan benar-benar berkemampuan dari aspek kewangan, teknikal serta mematuhi kaedah dan garis panduan yang ditetapkan pengelola sukan peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Pihaknya juga akan memuat naik senarai acara sukan yang diberi kebenaran di laman sesawang Kementerian Belia dan Sukan mulai 14 Disember ini untuk makluman umum. Dalam insiden semalam, tiga pelari maraton dilanggar sebuah kenderaan ketika penganjuran Klang City International Marathon di Jalan Kapar. Seorang daripadanya dilaporkan mengalami kecederaan serius.